Kononnya ada video dan penceramah sebahagian, saya tak tahulah ada tak ada, tapi sebohlah kata kerajaan Arab Saudi ni telah ada usaha nak ubah makam Ibrahim tu. Makam Ibrahim ni bukan makam tu kubur, tapak kaski dia kan. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail. Nabi Ibrahim ni adalah manusia pertama yang bina Kaabah. Siapa dia? Manusia pertama bina Kaabah, Nabi Allah Ibrahim. Sebab itu Nabi kata apa? Nabi kata, kalau bukan kerana umat engkau ini, Nabi kata dekat isteri dia, kalaulah bukan kerana mereka ni baru masuk Islam, aku nak perban buat Kaabah ni, nak bina lagu mana Nabi Ibrahim buat. Nabi Ibrahim dia buat Kaabah ada dua pintu. Lah ada satu ke dua? Satu. Pasal lepas reban Kaabah tu, orang Arab Quraisy Mekah buat balik, mereka bagus tuan-tuan. Mereka kata, siapa yang nak sumbang duit kita nak buat balik ni, hempa kena buat main duit halal ya, duit haram pun jangan ada buat main lah. Mereka pun terasakan, mereka tu pun ada juga peraturan tu. Jadi tak berapa nak lepas modal, mereka buatlah lagu mana duk ada ni. Dan ini adalah Kaabah baru, bukan Kaabah yang Nabi Ibrahim punya lah. Tak apalah, pendek katanya Nabi Ibrahim buat, dia pijak tang tu, dia buat Kaabah. Artinya dia pun tak tinggi mana lah. Mereka duk kata tinggi Nabi Ibrahim. Kalau tinggi, dia tak payah duk tuin naik lah. Tuan-tuan faham tak? Pasal tu bila kita baca, kita kena baca dengan otak. Bila kita baca, kita kena hadam maklumat itu dengan berfikir. Afala tatafakkarun. Baik. Dia ceramah tuan-tuan, kalau ceramah macam ni memang orang seronok lah. Tengok! Dia kena lagu tu. Dia tak boleh tengok. Dia kena intonasi tu. Tengok! Tuan-tuan! Sekarang ni! Ni akhir zaman! Oh, batu tuan-tuan. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Ketak tak dengar dah. Ada usaha-usaha nak ubah makam Ibrahim. Pergi buat masuk dalam Hijir Ismail. Lepas tu buh lah kana apa nu kana ni. Tuan-tuan, kalau ini berlaku, inilah tanda kiamat. Ha, yang tak mayang lagi, mayangkah? Yang tak puasa lagi, puasakah? Tuan-tuan, ini ialah satu pembohongan. Satu pendustaan. Video tu, pasal tu bahaya tuan-tuan. Bahaya. Kan? Video ni kadang-kadang kita kalau tuan-tuan tengok video, tuan-tuan kena tahu cerita dia apa dia. Pasal tu dalam Islam dia ada tabayyun. Yang kedua, tasabbut. Tabayyun ni kita nak tahu cerita betul tak betul. Lepas tu kita nak tahu lah cerita tu tentang apa. Contoh, contoh. Ha, contoh. Tuan-tuan bawa satu perempuan pergi ke pasar malam. Perak! Dia tangkap gambar. Tok Imam pi dengan perempuan mana tak tahu pasar malam. Mai tunjuk kat Tok Bilal. Ni, Tok Imam aku nampak bawa perempuan mana tak tahu. Bukan bini dia. Pi pasar malam. Aku ingat dia menikah lain pula. Lepas tu kita pun tabayun lah. Ni, hang jangan duk tuduh tak tahu hala Tok Imam kita. Bukan Tok Imam ni. Saya cerita tempat lain. Hang jangan duk tuduh Tok Imam kita ni. Dia nak meh mayang subuh pun tanya bini dia dulu. Hang jangan duk tuduh tak ketahuan hala kata dia menikah lain apa semua. Aku dah bukti ni, hang tengok, aku tengok gambar ni, hang tengok. Allahu akbar, betul. Rambut merah. Sakantis Tok Imam. Rambut merah. Hang tengok. Cuba hang tengok betul tak muka Tok Imam? Betul sebiji macam Tok Imam kita. Hang tengok sebelah tu. Muka bini dia ke? Dak, dak, yang aku tahu muka bini dia bukan lagu ni. Ah, tu hang kata aku buruk. Itu baru tabayyun. Betul. Peringkat pertama, betul Tok Imam tu bawa perempuan pergi pasar malam bukan bini dia. Tasabbut. Waalaikumsalam Tok Imam. Tok Imam ada bawa perempuan pergi mana-mana ke pasar malam itu? Ha, ada. Siapa dia? Kawan tu baru masuk Islam. Dia nak tanya rumah siapa. Tak jumpa tu, dia ikutlah saya nak pergi tunjuk rumah. Ha, nampak? Ha, nampak? Ha, nampak? Nampak tak? Oh, patut rambut merah. Ha, baru masuk Islam. Mualah. Mai dia tak tahu siapa, dia tuju cari Tok Imam, orang tunjuk Tok Imam. Ah, nampak tuan-tuan, video lain, cerita lain. So jangan duk kalut. Pasal tu Nabi kata al-ajalah, al-ajalah. Kalut ni setan. Al-ajalah tu minasyaitan. Terburu-buru ni, tergesa-gesa nak duk sebar, nak duk cerita, nak duk. Saya dengar kata, saya pun tak tahu. Kalau tak tahu jangan duk cakap. Orang tak tahu, kita tak tahu. Tapi bila kita cakap, orang tahu kata kita tak tahu. Jangan duk buat pala tahu. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan, saya nak habaq ke tuan-tuan. Tolong peringat. Tolong peringat. Saya nak habaq ke tuan-tuan. Tuan-tuan, tolong dengar elok-elok. Tolong dengar elok-elok. Yang ni bukan hak bahagian tuan-tuan. Ni bahagian saya.
ujian kepada orang yang mendengar ialah dia beramal dengan apa yang dia dengar. Dan ujian Tuhan kepada orang yang bercakap, dia akan diuji dengan apa yang dia cakap. Tuan-tuan, peganglah sampai bila-bila. Satu orang ayah, bila dia cakap pada anak dia, apa yang dia nasihat pada anak dia, itu akan menjadi ujian pada dia. Cikgu-cikgu di sekolah yang duk mengajar anak murid, yang duk didik anak murid, apa ujian yang akan kena pada dia? Apa yang dia ajak pada anak murid. Orang yang bercakap, ujian kepada dia adalah apa yang dia cakap. Masa dia cakap tu, dia nak buat tak apa. Itu ujian pada orang yang bercakap. Sebab itu boleh bercakap satu tajuk, ceramah satu tajuk. Kita jangan duk tuduh orang tak tahu halak, jangan duk fitnah orang tak tahu halak, jangan duk buat reka cerita tak tahu halak, jangan duk kata tak ketahu halak. Dia cakap, apa dia ujian dia? Tuhan nak tengok, hang duk buat tak kelaku tu? Kan hang pun tuduh orang tak tahu halak. Ni maksud dia. Sedangkan video itu fil haqiqah, pada hakikat realitinya, depa nak pi duk cuci. Buka. Nak duk lak benda tu. Bukan tuan-tuan tak tahu, perangai orang kita, bukan orang kita. Orang India, Pakistan tu. Nyacum. Orang kita tuan-tuan ni, kita disuruh cum ni satu benda ya. Hajarul Aswad. Tapi tuan-tuan tengok. Cum. Mucuk mereka kepung. Kalau tidak dia cum tu tak tahu nak habang. Sapulah apa. Sedangkan makam Ibrahim tu tidak ada suruhan untuk kita pi buat macam tu. Tak ada. Cuma yang ada apa dia? Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Hampa pi belakang dia, hampa pi salat. Itu suruhan agama. Quran suruh. Tak ada suruhan. Pasal tu tuan-tuan, banyak benda-benda yang tak betul ni. Khurafat pergi duduk sapu, pergi duduk cium, pergi duduk ambil berkat pada makam Ibrahim, tak ada. Yang mari setengah lagi pi duduk pacak mayang betul-betul belakang, jam habis orang. Sedangkan Quran kata pilah belakang sikit pun tak apa kan. So saya nak habang kat tuan-tuan, ini adalah satu bentuk pendustaan dan pembohongan yang dibuat tentang cerita nak pindah pi makam Ibrahim. Lepas tu sekejap lagi tuan-tuan balik main, orang-orang pi Mekah balik main ni tanya, pindah tak? Terkena kawan tu, dia kata aku tak nampak langsung. Tak nampak langsung. Kalau dia tak nampak langsung ni tuan-tuan, bukan kata pindah lah, tapi ada lah benda dia buat. Nah, saya tak tahu orang duk kata tak nampak Kaabah, tak nampak Kaabah, betul ke tak nampak Kaabah? Betul ke tak nampak Kaabah? Kan? Wallahu ta'ala a'lam.